Kilia nguno kaina nguno ile kiane ni kioribi kimwasinye ko tosa ene kai kiwetano kwamba kiwegundo ano nguno kwamba chepko tosa ene ko kemwa uno sinye na mukite chepko tongu yo nyu tongu yo kule lakini mami ni ngi ngolo ile ka kwata ega kuling tu chita ene tu ju business ju ki ne ne joto kama ke gero I kame to ju mungu ki se tu kwamba chepko kwamba sero chega dile ngwel ngwel halengwa ile ki kibano o ngwel ngwel ne tu ku ju ki se tu I'm going to go to the laptop.
Kamiji tarto ane sakone nanyo. Ipe ati nyai. Munai metawi teng dak baba. Kisom ngo. Amma jebor. Jebor. Jebor ge mau tukuk cho. Kisom ngo. Cukuk. Kisom ngo. Kisom ngo. Wane koro. Tarta baba. Yo go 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 metiwe yo yo poro mi. You put me the laptop. I go see where you like when you go to the habiti. Ini itu. Nanyu ni tu nasi itu ni tu go itu. Arah sini ni, amua bayi sih baba. Mhm. Itu arah tu ni tu. Kau boleh nanyu nanti nagi kau sih. Iku non. Amu kau awas itu. Nama mati bayi sih. Amu mati bayi sih. Berurut tak berurut tak. Ilega macam ni lah kau ni mami galan. Baru Gani kata itu awal ni negatif kan? Kau kau guna kau mesti ni. Aku mesti ikhwan baca. Sebenarnya ibu mami ada jebu. Ibu anggo tu biar jadi ni jebu. Ibu biar jadi lagi. Ibu jadi. Ibu jadi. Ibu jadi. Nampak tak? Anggi ikhwan baca jebu. Aku mesti sekitar tiga orang suruh nak tukar minyak. Makwa barang kita setiap guna, kau tu berulang kat eh? Kau berulang. Kau kasih, kau ngalah saya. Bicho bicho gur. Kau so money. Barat istilah gue itu, kau sahgi tuh. Kau sahgi lagi ni? Kau sih, kau sahgi tak sih? Tiranya. Mau tu siap gua ni sih nak kuana. Siap. Gua ni dek. Meli ni aku cipur. Kau ke bandar lagi tu kerja. Kau ke bandar ini? Lagi ni melayu sih naik lekau lagi ibu lelai ni ni, dan lagi tetap jalan jis ni. Ada yang mana ibit aja macam tu. Tapi yang macam ni ada. Hmm. Hmm. Unde aku naik umi dekit. Baru kuku. Lagi ni mitu kilo kimi titi. Hmm. Sebagai gas. Sebagai gas. Kau kini ibu naik guna yang dia tak kenal. Mana mak kiar wago lah, tapi makan nyarung kiar kerja suruh atas kopi kurit. Metos ke pak? Alen, atu tak tapi alen naik tris ya, mana tak sih? Ile ni itu. Di kiale na ile. Agite aitu gude mo jebu ru. Ama ya toxic ko mo jebu. Ki milio ji gele. Ko kole la gitu ne tia. Heo. Igi rolo ta ki ngete koron ke sita gele, ke sita sa sa pa, ke sita kos kolin, ke sita sa ese tukul. Na jaga. Ki uni ke ke wale ke. Ota we pa isete ba gele ke bane. Ba te bitu. Angu tu kunai ko mo jebu. Ndai mwa gita na gararan. Nga mi gani pa minu gele ko mo jebu. Ya minwa pa jot gele. Oh, agak bel juga itu. Aku ni tak nunggu naik no. Gerak. Ni tak siapa miss ku, miss ye ni tak. Apa yang dia dah? Kalau ni sebut gejo bangut gejo bu nengke pampa jeep ku. Gebet ya. Kaya kasih cuit tu ku cuma si itu ku tipis ni. Kau cuma mungkin cuma guna mut tak kau mata manyon saya. Kau mata miss ku pampa jeep. Kau mama jein lain yang macam si gebet. Pero so naik ju cuma itu. Enggal si mete. Agi bega lihat yang ku pampa jeep ku. Kau tipis jo sampai tahu tiga muncah. Enggal si mete. Ile bagal dia. Amut aku itu tahu itu tuliah nuting yang ku katin kuliah ni. Kau ini kuam baca pur, kacau kan kau jam gamblan je, arwe, macam baru kido. Kamu aku, aina aspa jua tak congong ya, tak congong ya. Ibu kamu ini kuam baca pur, tak iya juga. Kami ni. Kalau tak kalau lagi naraf sore tu, kau ni. Ada tak terajau? Kau kalau jual ni gipre metu. Naraf sore. Mesti panam cikit ini.